diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahalazim. Untel anak metu. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Istighfar lo ya. Ojo melayu, ojo melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar, istighfar terus. Lihat, guys. Lihat. Istighfar, istighfar. Jangan gas. Saya. Kamu segera ke sini semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Jangan lari lo ya. Biasa, biasa, biasa. Kata kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa, biasa. Terus mutan dua, kayak kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar. Jangan sampai lari, tolong. Jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Jangan sampai lari, jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Aduh, semutan. Aduh. Istighfar. Ya Allah, semutan kakiku. Tolong, semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Nanti saya yang lepas kakinya biar semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Terus, biar sampean tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Tanan. Aduh, enggak bisa gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Aduh. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Gemeter kakiku. Astagfirullahalazim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Jangan gas. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Ya. Istighfar sama sholawat. Astagfirullah. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullah. Ya ini. Pembuktian. Astagfirullah. Teman-teman. Aduh. Pengin tahu ini. Ya. Tolong. Jangan lari. Sholawat. Tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus.